mungkin sebagai explainer uh, konsep middle income track ni seperti namanya uh, menjurus kepada satu situasi di mana negara tertentu termasuk Malaysia uh, terperangkap dalam tahap pendapatan yang belum sampai uh, tahap pendapatan ataupun negara berpendapatan tinggi dan kita secara definisinya sebab ambang nilai pendapatan tinggi ini berubah ikut masa uh, tak silap saya sekarang dalam 13 14 15 uh, ribu uh, US dollar Um, around there and kita sentiasa hampir uh, melepasi ambang itu tapi sudah saya kira dua dua dekad kita terperangkap dalam uh, dalam definisi uh, pendapatan menengah ya yeah. so but we're getting closer we just not past it yet apa yang menjurus kepada perkara ini bila kita bandingkan misalnya dengan negara-negara yang pada satu ketika kita setanding Korea Selatan uh, Taiwan misalnya yang sekarang ini GNI per capita ataupun GDP per capita mereka 3 kali 4 kali kadang-kadang lebih tinggi daripada Singapura is i think about 4 5 times higher than its income per capita. Um asasnya pada pandangan saya kita kena faham apa asasnya terlebih dahulu sebelum kita tahu apa yang kita boleh nak buat. Untuk saya ialah isunya soal productivity. If i had to drill down on one particular cause of this ataupun the driver is productivity. Di mana kita ada satu situasi di mana Productivity kita memang jauh ketinggalan daripada negara-negara yang saya sebut tadi apatah lagi negara tertentu seperti Amerika Syarikat, Ireland dan sebagainya that have really high productivity numbers. Misalnya GDP, uh, GDP output kita per hour uh, worked uh, adalah 3 4 kali lebih kurang ataupun lebih kecil daripada negara-negara tertentu. Uh, saya baca semalam ada saya cari angkanya, we, our GDP per hour worked is around 25 US dollar. Um, and this is like I said three four times lower than some of these high income countries. So that is the mathematical reason uh, untuk saya kenapa kita tak boleh keluar. Pada masa yang sama, bila kita ada produktiviti yang tidak meningkat seperti mana yang kita harapkan ini, ada satu fenomena yang kalau kita boleh istilahkan sebagai productivity and wage uh, doom loop. Bila produktiviti rendah, uh, gajinya tidak dapat naik. Pada masa yang sama ada juga peningkatan produktiviti tidak disertai dengan peningkatan gaji yang setara. In fact, Bank Negara mengeluarkan satu laporan tempoh hari di mana untuk every US $1,000 produced by a Malaysian worker, mereka dibayar 33% kurang daripada pekerja di Amerika Syarikat. So that is a there's a deficit in terms of the wages for every output that is produced. So pihak majikan akan kata produktiviti tak meningkat so kita tak bayar gaji yang cukup. Pada masa yang sama ada bukti yang menunjukkan bila produktiviti meningkat pun gaji tidak uh, naik